Knock, knock. Strike, strike, strike. Lesin. Lobang, lobang. Dapat juga lesin. Maghrib ni buka tebing-tebing je. Alah. Tadi stress, stress, stress. Situ lah macam tu. Dekat dengan sembah kan. Baling, baling, baling. Ah, 3-4 kali juga baling. 4 kali baru dia kena. Kata ngembek ni. Kata apa tu? Kata bakau. Tapi itulah senang cukai. Mari sana tu. Ingat besar tadi. Boleh lah. Kan kau dah baling habis lah. Mana wujud dekat ujung kan terus tu, semak sana tu. Boleh, nanti kau cakap. 1, 2, 3. Okey, jap, tolong ambil gambar.